Yeah guys, kalau nak bakar lemak lebih banyak, keluarkan peluh. Lagi banyak peluh kita keluar guys, lagi banyak lemak kita bakar. Dan kalau korang nak tahu apa yang saya pakai ni, sangat selesa, sangat sedap. Kalau korang bersenam, korang tak nak peluh kena kat muka, dapatkan ni segera. Selesa kain dia. Ni daripada The Rock Project Band. Apa yang best ni, korang boleh dapatkan dekat kedai Shopee. Kalau kedai Andama tak ada jual ni guys, korang boleh dapatkan kedai Shopee. Nama kedai Shopee, Fitnergy. Cepat type, Fitnergy. Now guys, this is it. Nak bakar lemak lebih banyak, berpeluh lebih banyak. Duduk tengah panas macam ni, duduk bilik tak pasang aircon, berpanaslah, berpeluhlah. Are you kidding me? Guys, this is it. Berpeluh tidak bermaksud korang bakar lemak. Sebenarnya badan kita adalah mekanisme paling luar biasa ciptaan Allah. Badan kita berpeluh sebab badan kita panas. Peluh keluar untuk sejukkan badan. Itu saja. Kalau korang duduk kat tengah bilik tak ada pasang aircon pun, korang berpeluh macam mana pun, korang buatlah kerja apa-apa kat luar sana, kerja keras berpeluh pun, itu bukan bakar lemak. Berpeluh tu, yes, apa yang you buat, apa yang kita lakukan, membakar kalori, tapi bukannya membakar lemak. Okay guys, so kalau korang bersenam tu, cuba jangan pasang matlamat untuk berpeluh. Pasang matlamat untuk jadi lebih sihat, cergas dan kuat. Kita bersenam ni guys untuk cergaskan badan kita, untuk pastikan kita boleh hidup lebih sihat. Itu sahaja, bukannya nak berpeluh semuanya. Alright, so if you guys nanti lepas ni berpeluh ke apa, bagus. Lagi satu yang bestnya pasal peluh, dia mengeluarkan semua toksin pada badan kita. Bila ini berlaku, boleh jadikan kita kelihatan lebih muda, ceria, sama macam saya. Sebab tu saya nampak muda walaupun umur 30 lebih kan. So bila bersenam tu, jangan fikir nak berpeluh sangat, just fikir nak cergaskan badan, sihatkan badan supaya korang boleh jadi lebih sihat. Alright guys,